Okay, so Madam Rasa kita buat mungkin recap dahulu daripada kelas kita pada hari Isnin lepas. Kita belajar tentang free fall. And free fall yang kita belajar adalah dari angle 90 degree. It means object tu falling with a y axis. It's falling with a vertical axis lah. Okay, so free fall yang kita, madam, kalau madam boleh tulis sikit dekat sini. Free fall yang kita belajar daripada kelas hari Isnin lepas, di mana theta kita adalah 90 degree. Means the object is falling in y component only lah, sebab dia 90 degree. Falling freely with gravity in y component. Okay, so formula dia sama sahaja macam linear motion. Sebelum ni kita ada tiga formula. V equal U plus AT, V square equal U square plus 2AS, and S equal UT plus half AT square. Sama sahaja macam linear motion. Bezanya adalah kita punya acceleration, kita convertkan dia sebagai negative g. Okay. So, negative g means nilai acceleration itu adalah negative 9.81. Why it is negative? Okay. So, sebenarnya free fall, walaupun objek tersebut naik ke atas, dia dari bawah, dia naik ke atas. Because of the velocity decreasing, so bila dia naik ke atas, velocity decrease, thus it is deceleration. Okay, so dari atas pula dia akan turun ke bawah. Bila turun ke bawah, mesti velocity dia increase kan? Tapi because direction now is downward, so it is still deceleration because of the direction of acceleration is downward, even though the velocity is increasing in a value. Maksudnya dalam velocity, nilai dia tu akan increase, so sepatutnya acceleration kan, tapi because of direction dia adalah downward. Okay, so sebab tu masih lagi deceleration. So deceleration ni dia ada dua maksud. Sama ada magnitude of the velocity-nya to decrease ataupun direction of the acceleration is opposite direction from the beginning lah. Maksudnya dia dah berubah arah dari atas jadi direction dia ke bawah. So sebab tu berlakunya deceleration. Okay. So ada yang tanya dekat madam tentang benda ni. So acceleration throughout the free fall, the acceleration is still in a negative value even though it is going upward, and after that it is jatuh dah, falling. So masih nilainya adalah negative g, which is a constant. Okay, do you clear about that? Bolehkah? Dengar jelas tak suara madam? Dengar kuat tak? Mungkin kena kuatkan volume kot lah. Boleh madam. Bolehkah? Boleh eh? Saya dengar madam. Mm-hmm. Okay, good. Mm-hmm. Okay, so itu sebagai recap lah daripada boleh je nak buat equation linear motion ni. Tapi nanti tambahkan yang acceleration tu sebenarnya adalah negative G. Kalau kita tengok ni yang Ain Zawani buat ni, tengok dia punya equation ni, dia jadikan A dia adalah, dia jadikan G. So sebab dia still remain plus, so dia punya G kena letak negative 9.81. Kalau dia buat equation dia S equal to UT minus half GT square, so G dia kena letak 9.81 je lah, sebab dia dah consider the negative from the formula. Okay, so up to you lah macam mana eh. Yang penting faham konsep asas untuk free fall. Okay, so Ain Zawani akan present untuk soalan nombor 14 ni. Boleh Ain? Okay. Saya mulakan eh. Okay, boleh?
Okay. Okay, boleh So baca kalau dulu soalan soalan 14 ke tu I? dia dah bagi tahu ya objek tu. An object is dropped so that it continues in a free fall motion. So dia dah bagi tahu yang objek tu dijatuhkan dalam bentuk free fall motion. So soalan A tu dia nak acceleration. So automatic nilai acceleration dia ialah negatif G. So negatif G sama dengan negatif 9.81 ms negatif 2. Itu nilai A dia. Okay, untuk B Betul pula lah. dia minta displacement. Yang B dia minta displacement after 3 second. So masukkan dekat dalam persamaan dia, equation dia. Boleh guna S equal to UT plus 1 over 2 GT squared. So U dia kan U kosong sebab dia drop daripada atas ke bawah. So bila kosong darab T, terdapat kosong, lepas tu gantikan nilai graviti dengan dengan dia punya masa dia. So nanti bila tekan operator dapat negatif 44.15. Itu dia punya Okay. displacement. Okay, hold on. So U is zero because the words drop lah and object is drop. Okay, so drop means initial velocity of the object is zero sebab kita tengah pegang objek tersebut, kita just drop it. So the initial velocity of that object is zero. Okay, good. So apa ni, kalau kita tengok S yang apa? S yang Ain dapat ni is in negative because what? S dia tu dapat jawapan negatif. Okay, so sebab dia drop kan bila sebab ke bawah lah, bila kita drop maksudnya objek tersebut asalnya dari atas, objek pun jatuh ke bawah. So means displacement dia adalah in negative value. Aha, madam cakap kita punya quantity ni semuanya in negative value. V kita, U, acceleration dan displacement. Empat kan? Empat quantity adalah vector quantity. So kita perlu consider direction. Okay, time sahaja yang tak ada direction. So bila kita dapat F kita tu negatif, menunjukkan betul lah F kita tu dapat negatif sebab daripada atas jatuh ke bawah. Okay, next. Good. Set untuk C. Kalau untuk C pula dia minta velocity bila S dia sama dengan 70 meter. So guna rumus B squared sama U squared plus 2GS. So gantikan nilai-nilai yang ada iaitu nilai G dengan S. U kita kosong. So bila tekan kalkulator nanti dapat negatif 37.10 ms-1. Untuk nilai G Kejap, dia. Okay. So bila dia kata fallen 70 meter, maksudnya displacement tu 70 ke negatif 70? Oh, negatif. Okay. Negatif 70. So dalam substitution ni sepatutnya kena letak negatif 70. So nanti dia akan cancel dengan negatif 9.81 kan? Sebab negatif times negative will be for positif. Sebab kita tak boleh, kita tak boleh square root benda yang negatif. Sebenarnya negatif yang negatif I ni sepatutnya dia berada di dalam ni lah, dalam square root awak. So kita tak boleh apa, kita tak boleh square root yang negatif. Okay, so sebab tu sebenarnya ada tersilap substitution. Sebab dia fallen 70 meter, maksudnya dia dia jatuh ke bawah lah 70 meter, means displacement is ke bawah. So negative 70. Okay, so nanti dia akan cancel dengan negative 9.81 tu. So nanti jawapan kita hanya 37.10 sahaja meter per second. Walaupun tak jawapan V kita tu positif sebab sebenarnya square root dia ada plus minus, right, in matematik. Square root kan sebenarnya dia ada plus minus. So kita tahu dia untuk plus minus ni kita kita tahulah nanti at last kita akan dapat negatif lah. Kita akan decide V kita tu negatif lah sebab jatuh ke bawah. The velocity is also downward. So boleh conclude kan dia
V kita is sebenarnya nilainya adalah negative 37. Sebab question ask for velocity, dia bukan ask for speed kan. Dia kata velocity when it has fallen 70 meter. So jawapan kita tu kena ada nilai dan also direction ke bawah. So negative dekat situ. Boleh? Faham tak yang lain semua? Faham, madam. Faham, madam. Okay. So next D. Kalau D pula dia nak masa bila velocity dia sama dengan 25. So gantikan nilai V dengan nilai G dengan nilai V, U dengan G. So bila kita tekan calculator nanti dapat masa dia sama dengan 2.55 second. So V tu kena buat dia negative 25 lah sebab tu sama kan juga velocity is down, downward. Okay, good. E. Last kali dia minta masa bila S dia sama dengan 300 meter. So gantikan S dia jadi negatif 300 sebab dia ke bawah. So U dia kosong. Dan U darab T, bila kosong darab T dapatlah kosong. Gantikan nilai gravity dia. So bila tekan calculator, pindah-pindah ni dapat T dia sama dengan 7.82 second. Okay, good. Ain ni bagus sangat. Substitution dia bagus. Jawapan akhir dia, dia letak unit. Bagus sangat. Ain SES ke SDS? SES. SES. Selalu SES dia dah get used lah dengan benda ni. Maksudnya macam perlu ada formula, substitute and final answer mesti sekali dengan unit. Selalunya SDS lah yang tertinggal unit. Sebab dia tak biasa lagi kan. Okay, so this is the correct way of presenting your answer. Okay, ada yang lain? Ada nak tanya tak dekat dekat mana? Soalan nombor 14 ni? Boleh? Faham? Boleh eh? Okay, kalau nak tanya boleh terus tanya. Madam tengok dah tak ramai dah yang hantar jawapan dekat Padlet. So better hantar korang. Kenapa kena hantar dekat Padlet? Sebab senang Madam nak share. Madam nak share jawapan korang pada yang lain. Satu lagi nak share jawapan dengan kawan-kawan jugalah. Maksudnya macam mungkin ada kawan yang tak dapat nak jawab. Bila dia tak dapat jawab, dia nak tengoklah kawan dia jawab macam mana. Somehow ada student yang kalau dia tengok jawapan kawan tu, oh dia boleh faham. So dia tak payah tanya Madam. Macam tu lah. Okay, so jangan tak hantar dekat Padlet. Okay, so kalau dah siap, dah dapat jawapan tu, boleh hantar dekat Padlet. So that sharing dengan kawan-kawan yang lain. Okay, so kita continue dengan nombor 15. Okay, Ain juga sebab Ain je yang hantar. Bagus Ain. Okay, so Ain boleh terangkan nombor 15? Okay. So kalau ikut soalannya, dia dah bagi initial velocity dia sama dengan 35 meter per second. Lepas tu dia bagi acceleration dia sama dengan 5 m/2. Lepas tu dia punya tinggi dia 20 kilometer. So untuk soalan A, dia minta velocity bila roket tu ketinggian dia 20 kilometer. So saya guna rumus V squared sama dengan U squared plus 2AF. Saya gantikan tapi nilai sasaran dia tu, distance dia tu kita kena tukarkan dulu sebab dia dalam bentuk kilometer. Kilo tu kan tukarkan jadi meter dulu. So bila kira-kira dapat velocity dia sama dengan 448.58 m/s. Okay, good. Okay, so V square equal to U square plus 2AS. So ini adalah the first part. Ini adalah the first part of linear motion. So bukannya free fall lagi. Baru linear motion. Sebab apa linear motion? Sebab ada engine. Engine yang gerakkan apa ni kita punya roket tu ke atas, upward. So dia belum jatuh lagi lah. So equation kita ni adalah equation of linear motion. There is the acceleration value-nya adalah 5. And roket tu dari bawah naik ke atas. S dekat sini bukan distance ya. S dekat sini adalah displacement.
displacement is a vector quantity. So 20 kilometer tu adalah positive 20 because the rocket is from below to dia daripada bottom to the top kan. Maksudnya dia dari bawah ke atas. So displacementnya adalah positive value sebab naik ke atas. Okay. So this is the value of the final velocity at the height of 20 kilometer. So the answer is 448.58 meter per second. Okay, good. For B. Okay, untuk B dia minta maximum height. Maksudnya maximum lah. Okay, lepas tu bila maximum height, V dia sama dengan kosong. S dia tu sama dengan H dia tinggi dia ketinggian maksimum yang boleh dicapai. Roket tu boleh sampai. So gantikan dekat dalam rumus V squared equal to U squared tolak 2GS. Bila maksimum V dia sama kosong. U dia tu ada nilai. G kita gantikan 9.81. So nilai H dia tu kita akan dapat 62.44 meter. Tapi tu baru dekat H yang ada H tu kan. Lepas tu kalau maksimum H kena tambahkan pula dengan 20 kilometer tu. Lepas tu tukar dalam bentuk unit meter. So bila tambah tu dapat 20,062.44 meter. Okay, sekejap. Ain, Madam rasa ni tersilap. Okay, jangan salin untuk yang B ni. Apa ni, Madam akan tanya Ain dahulu. So soalan minta maximum height achieved by the rocket. Okay, kalau tengok dekat bahagian kiri nota, ini adalah maximum height kita. Okay. No. Two points that you want to calculate. Always know. So apa yang Ain buat ni, bila Madam tengok, Ain letak nilai U adalah 35. Maksudnya Ain anggap first point Ain dekat 35, dekat ground ni, final Ain dekat maximum height dekat sebelah sini, which is wrong because dari ground pergi ke sini, acceleration dia 5 and S negative 2. Dari 20 kilometer pergi ke maximum height, acceleration dah jadi berapa? Dari 20 kilometer nak pergi ke maximum height, acceleration dah berapa dah? Is free fall kan sebab engine breaks down. So acceleration is negative 9.81. So nanti nak ambil acceleration mana ni? Kita nak ambil 9.81 ke 5? So kita tak boleh bercampur acceleration. Acceleration dalam equation kita ni adalah constant acceleration. So means Ain kena measure dari 20 kilometer ni, dari 20 kilometer sehingga maximum height sahaja. Means ini adalah initial point kita. Ini yang maximum height ni adalah final point kita. So initial tu maksudnya dia adalah initial velocity. U kita berada dekat 20 kilometer. V kita berada dekat maximum height. Means Ain, U ni awak kena substitute berapa nilai dia sebenarnya? 448.58. Yes, 448.58. Itu adalah velocity semasa ketinggian 20 kilometer. Okay, so good. Ain dah faham. Yang lain boleh? Boleh. Okay. So maksudnya menggunakan formula yang sama macam I ni, V square equal to U square plus 2AS. So V kita betul dekat maximum height is 0. Cuma U ni yang tersilap. U kita bukan 35. U kita adalah 448.58. Okay, cuba tekan kalkulator korang.
So dapatlah jawapan S, berapa S? Semua tekan calculator. Korang boleh pindahkan kalau nak pindah. Berapa? 1,256.07. 0.07 tak payah dah lah. Kita buat lagi sebab dah banyak dah juga. Kita buat ha. Macam tu. S kita meter. Lepas tu baru kita tambahkan sebab kita cari displacement tadi dari 20 km sehingga maximum height. Soalan kata dia nak berapa maximum height achieved by the rocket, maksudnya dari ground lah. Dari ground sehingga ke maximum height. So barulah kita tambahkan. Okay. Kita tak tulis lagi lah. So jawapannya tambah 20 dia jadi 30 lah kan? 30256 meter. So tipsnya korang, tipsnya adalah always know two points that you want to calculate. Mana initial kita, mana final kita. Sebab kita perlu tahu kita punya V dengan U. V tu adalah final velocity, U tu initial velocity. So dari mana sampai mana yang kita nak calculate. Kalau dia dah berubah acceleration, kita kena jadikan dia part yang kedua tau. Kalau ni kan mula-mula acceleration dia, mula-mula acceleration dia adalah 5 bila engine kita belum breaks down. So ini menjadi part yang pertama. Bila dah berubah nilai acceleration, dia dah rosak engine dia, so dia akan falling freely. Acceleration dia -9.81. So dia dah jadi part yang kedua dah. Tak boleh acceleration tak boleh bercampur. Sebab formula kita tu adalah constant acceleration. Macam tu. Okay, good. Next, number 3 ya. Apa yang I buat ni. Okay. Okay, madam rasa madam akan present untuk see the time of flight of the rocket. Okay, untuk bahagian, kita ada dua bahagian. Korang buat berapa bahagian ni? Kalau madam, madam buat dua bahagian. Bahagian pertama adalah yang atas ni lah. Waktu engine belum breaks down. So, acceleration dia adalah 5 ni. Kita akan cari time di bahagian pertama. Okay, ada tak time di bahagian pertama? Yes, this is the time. V equal U plus AT. Kita gunakan formula ini. Nak guna formula lain pun tak apa. Sebab dekat bahagian pertama ni kita dah tahu V pun kita dah tahu kan. Kita dah tahu empat kuantiti dah. Kita dekat bahagian pertama ni kita dah tahu U 35. A kita dah tahu. Dia punya S kita dah tahu. V tadi yang 448 tadi. 0.58. So dah ada empat kuantiti. So boleh guna mana-mana equation untuk dapatkan time part 1. Dapat tak korang? 82.72 second. Ni eh. Faham ke ni? This one is the first part. Boleh? Boleh, madam. Okay. So part yang kedua ambil dari mana korang? Part yang kedua korang ambil time dari 20 km pergi ke maximum high ke? So part yang kedua ni sebenarnya macam ni nak cakap. Boleh je mana-mana. Ada dua alternatif nak buat benda ni eh. Pertama, time dekat bahagian pertama, time 1.
Lepas tu, mungkin ada student yang cari dari 20 km pergi ke maximum height time tu. Lepas tu apa yang dia buat, dari maximum height jatuh ke ground time 3. Lepas tu dia tambahkan lah time 1, time 2 dengan time 3. Boleh buat 3 bahagian. Tapi sebenarnya kita boleh buat 2 sahaja bahagian sebab ini adalah vector quantity. So displacement yang engine breaks down ni, lepas tu dia patah balik ke bawah, displacement adalah 0. Lepas tu dia jatuh balik semula ke bawah. So maksudnya madam boleh cut, make it short. Madam boleh jadikan part 1 adalah sebelum engines breaks down. Madam terus dia decide the second part adalah dari 20 km terus jatuh ke ground time 2. So madam ada 2 sahaja time. Sebab dalam proses dia naik ke atas, turun ke bawah, turun lagi ke bawah, dia punya acceleration masih lagi negative 9.81. So acceleration dia tidak berubah. So kita boleh jadi, sebab tak berubah, kita boleh jadikan dia satu bahagian je lah. Okay, boleh korang? Boleh madam. Boleh kan? So yang Ain bahagian atas ni Ain tersilap sebab madam nampak Ain substitute negative. Negatif menunjukkan Ain punya initial dekat atas, final Ain dekat bawah. Kan? Sebab dia buat negatif 20 km. Tapi U Ain 35. Initial Ain dekat bahagian atas. So sepatutnya Ain punya U adalah 448.58. Yang tu tersilap dekat situ Ain. Faham Ain? Faham tak maksud kena tahu, kena tahu dua point yang kita nak measure. Kena tahu dua point yang kita nak measure. Betul S ni adalah negatif sebab untuk bahagian kedua dia memang jatuh ke bawah. So negatif 20 km. Betul? Ain punya S sudah betul dah. Cuma U sahaja yang kena tukarkan kepada 448.58. Okay, lepas tu Ain, yang ni tak payah ni. Yang ni. Ni semua tak payah. Nanti Ain dapat apa eh? Macam mana equation Ain dapat? Ain dapat 4.91 T square minus 448.58 minus 20,000 equal. Zero. Okay, madam tulis balik semula eh. Sebab takut ada yang square. Minus 448.58. Okay. Lepas tu minus 20,000 equal Z 0. Oh, 5, 5. Ni ada T kan? T. Minus 20,000 equal 0. Ha, lepas tu nak buat apa boleh tekan calculator sahaja. Tak payah buat yang mat mod ke at mat punya sekolah menengah ni. Macam mana nak tekan calculator? Korang calculator putih ke calculator hitam? Putih madam. Putih eh? Putih macam mana putih, nak tekan? Siapa tahu madam putih pun tak. Putih kan? Putih macam mana nak tekan? Korang nak buat dia equation ni kan? Shift menu ya? Betul? Shift setup tu. Lepas tu menu nak pilih nombor berapa, tekan ke bawah, tekan arrow ke bawah, ada equation ataupun function, betul? Semua orang dapat? Betul, madam. Ada tengah ajar tekan calculator. Ada kan equation atau function? Ada kan? Bila korang tekan ke bawah, pilih nombor satu lah untuk equation dan function. Complex result tekan on ke off? Off eh? Dua. Lepas tu macam mana nak tekan? Eh macam mana? Madam sebenarnya tak sure sangat.
Macam mana korang nak tekan calculator siapa tahu? Siapa nak ajar kawan-kawan yang lain? Yang dekat menu itu. Yang kereta ni ada. Yang kereta ni Ah, calculator yang tu. Macam mana Aiman? Sama dengan madam. Menu. Tekan menu. Lepas tu pergi dekat equation dengan function. Yang A eh? Cari. Equation A. Dengan function. Lepas tu nak enter macam mana? Tekan sama dengan. Tekan sama dengan. Okay. So betul lah. So next kita kena so, buat apa? Dua. Polinomial. Polinomial. Lepas tu tekan dua. Lepas tu select degree dua juga. Degree dua jugalah sebab kuasa dua kan. Kat situ. So letakkan A kita berapa? A kita 4.91 sama dengan kan? Lepas tu negatif 448.58 sama dengan lagi dengan negatif 20,000 sama dengan. Lepas tu sama dengan lagi ya. Enter dia. Betul lah. So dapatlah T1 kita 124.2 second. Dan lepas tu T2 dia akan bagi dua jawapan sebab T kita ni ada dua jawapan. Tapi jawapan satu lagi tu dalam negatif 32.8 second. Mana boleh time kita negatif. So kita tak nak ambil. Kita kena ambil jawapan yang positif je. Lepas tu barulah tambah dengan time yang kita dapat yang bahagian yang bahagian yang pertama part 1 yang kita tengah buat time ni bahagian ke 2. Okay, so tambahkan 124.2. So total time kita, time of flight eh, dia tak ada catatannya. Time of flight sama dengan $82.72 plus $124.2. So dapat jawapan berapa? $207 kan? Okay. Jawapan dia $207 dia bagi kat sini korang. Betul tak? Betul madam. Betul. 206.92. 200 apa? 6.92 eh? 92. Second. Dapatlah jawapan tu. Okay, so yang ni bukanlah. Okay, faham tak yang lain? Nak ulang lagi ke untuk kalkulator? Mungkin ada yang guna kalkulator hitam ke? Yang sekolah menengah hitam. Bila matrik dia start putih macam yang Aiman show tadi. Boleh tak yang lain? Pandai tak tekan kalkulator? Boleh? Boleh, nak tengok atas tadi. Tengok atas sekali. Yang mana? Yang time eh? Yang time. So ni time part yang kedua ni. Guna formula ni, S equal to UT minus half GT square. So U kita tu yang tukar jadi 448.58. S kita negatif 20,000 sebab dari atas turun ke bawah. Boleh. So tak perlu tekan, tak perlu buat yang matematik yang sekolah menengah ni. Kita boleh terus tekan calculator sebab physics step ni tak ada markah. Step bagi tahu macam mana jalan kerja ni tak ada markah. Yang penting adalah substitute nilai yang betul lepas tu terus jawapan saja. So boleh guna calculator lah untuk jawapan. Okay, yang lain boleh? Macam tak dengar sangat suara. Boleh. Boleh madam, boleh. Haris dah? Dah madam.
So ni bahagian bawah dia. Okay, so habis dah kita punya homework ya. So madam akan teruskan dengan bahagian projectile motion. Okay. So sebenarnya free fall pun termasuk dalam projectile motion sebab free fall, cuma free fall dia hanya one dimension sahaja which is berada di y axis. Okay. So ini adalah projectile motion. Dia terbahagi kepada dua, sama ada free fall dan projectile motion. Bahagian yang pertama ni adalah free fall. Tengok dia hanya ada y axis only. Dia jatuhkan apple ke bawah. Dia jatuhkan bola lah ke bawah. Okay. Untuk projectile motion, dia dah made up x axis dan y axis. Dia ada dua axis. Okay. So dia ada, kalau cara dia buat jatuhkan bola ni, dia macam mana cara dia jatuhkan bola? Sebenarnya dia jatuhkan secara mendatar sahaja. Kalau ikut gambar yang ni lah. Dia baling in x axis only. So apa berlaku kepada bola tu bila dia baling in x axis, bola tu akan start jatuh ke bawah lah. So maksudnya kita ada displacement in y component dan displacement in x component. Okay, so kita dah ada x axis dan y axis. Okay, so okay, adalah tangential to the curve. Direction of velocity adalah tangential to the curve. Velocity kita macam ni, direction dia. Okay, so bila direction macam ni, maksudnya dia tidak berada di x dan y axis. So dia kena kita bawa dia pergi ke x dan y axis. Okay, so kita dah belajar macam mana cara nak resolve lah vector in x axis and y axis. Okay. So contoh lain adalah bola sepak lah. Bola sepak dari ground to ground. So bila orang sepak bola sepak ni, so dia dari ground naik ke maximum height dan akhirnya dia jatuh ke ground juga. Okay, so this is a motion diagram of a kick football. Okay, kalau kita tengok displacement in y component, berapa nilai displacement in y component? This one is initial kita. Ni adalah final kita. Macam mana dengan displacement in y component? Kalau bola sepak ni, S, Y. Berapa nilainya? S, Y adalah displacement in y component. Nilainya adalah Z, zero. Sebab zero. Zero. Sebab dia same level kan. Initial dekat ground, final dekat ground. So same level. Same level of ground. Dia tak naik ke atas. Dia naik ke atas. Tapi akhirnya dia jatuh dekat tempat level yang sama. So there is no displacement in y component because level yang sama. Okay. So dia hanya ada S, SX sahaja, hanya ada displacement in X component. Okay, so a projectile is an object moving in two dimension under the influence of earth gravity. Its path is a parabolic path. Okay, so daripada yang Isnin lepas, kita belajar free fall tu adalah y component only. Dia jatuh in y axis, so one dimension. Tapi untuk projectile hari ini, kita akan belajar in two dimension. Sebab apa? Sebab ada component x dan component y. Okay. So vertical component ataupun y component, nilai accelerationnya adalah gravity lah sebab dia jatuh in a jatuh bebas lah. It's a falling freely. So nilai acceleration in y component is negative g.
Dan gravity ni, direction dia madam kata sebelum ni, gravity, direction of gravity adalah towards the center of earth. Kan, itu adalah direction gravity sebab dalam earth kita ada gravity dekat dalam earth itself. So direction untuk gravity kalau objek yang berada di surface of earth adalah downward. So acceleration in y component equal negative g. And because the direction of acceleration of gravity is downward, so dia tak ada acceleration in x component. Sebab sesuatu A kita betul-betul downward. A kita, direction of A betul downward. Boleh kita resolve dia pergi ke x axis? Boleh tak? Mana kita dah belajar resolving sebelum ni. Tak boleh? Tak boleh. Sebab kalau kita nak bawa dia juga pergi ke x axis, dia akan jadi cos 90. Cos 90 is 0. So sebab tu acceleration in x component is 0. There is no acceleration of gravity in x component. Okay. So here is a diagram of the football. Eh? Here is the path, the parabolic path of the football. Okay. So someone tendang bola ni dengan direction macam ni lah. Dia tendang. Ada angle from the horizontal, ada angle dia tendang bola tu. Okay. So kata tak sebelum ni, velocity, direction of velocity adalah tangential. Okay. Tahu tak ke perkataan tangent ni? Tangential to the curve of parabolic path. Tangential tahu tak tangent korang? Apa maksud tangent? Garis dekat bulatan. Garis dekat bulatan yang perpendicular kan. Contohnya bulatan ni dia mesti ada center, betul? Center bulatan. Parabolic means antara radius dia dengan tangent ni adalah 90 darjah. Itu maksud tangential kan. Okay, so dia adalah garis perpendicular dengan jejari kita. Okay, dengan radius. Okay, so untuk part ni macam ni lah velocity dia. Makin lama sampai maximum height. Bila maximum height ni center kita tadi kat sini. So perpendicular V dia macam ni. So waktu maximum height korang, velocity betul-betul horizontal sahaja. V kita. Maximum height, V kita hanya Vx sahaja. So waktu maximum height, Vy equal 0. Maksudnya there is no velocity in Y component. So itu adalah maximum height. Sebab apa? Sebab kalau ada Vy, kalau ada velocity in Y component, maksudnya bola tu boleh naik atas lagi. Sebab ada lagi velocity dekat Y component. Means dia belum sampai maximum height lagi. Kan? Belum sampai maximum ketinggian. Kalau ada lagi velocity in Y component. Okay? So maximum height, where the velocity in Y component is 0. At that moment, the ball has only V in X component. Okay? So, dekat bahagian pertama ni, waktu bola ni naik ke atas, apa yang awak nampak dengan angle ni? Apa awak nampak tentang perubahan angle ni? Makin lama angle dia makin? Kecil. Lah bila sampai maksimum height. Okay. So, bila ni, bila jatuh pula, ni bahagian yang dia nak start jatuh. Angle dia? Makin besar. Makin besar. Okay. Macam mana dengan V, bahagian yang pertama, Vy ni? Macam mana dengan Vy? Direction dia ke mana? Directionnya ke A, ke atas lah waktu tengah naik atas kan. Untuk bahagian dia jatuh pula, Vy sekarang direction dia ke? Ke bawah.
ke bawah dah lah, dia dah start jatuh kan. So Vy dah start negative value bila bahagian ke, sebab direction dia dah jadi ke bawah. Vx pula macam mana korang Vx ni? Macam mana dengan Vx kita? Sentiasa ke kak? Sentiasa ke kanan, sebab kanan. Bola ni dari kiri pergi ke kanan. Vx kita tak berubah kan? Okay, Vx kita is a constant. Okay, so untuk projectile motion, dia boleh juga menggunakan equation linear motion kita. Okay, kita tengok macam mana dengan equation dia. Pertama, untuk x component tadi Madam dah cakap dah. Okay, acceleration in x component equal to zero sebab gravity kita punya direction adalah downward, solely downward, solely lies on the negative y axis. Okay, so there is no acceleration of gravity in x component. Next adalah acceleration in y component adalah negative g lah. Kenapa negative? Sebab directionnya adalah downward. Okay. Kita ada tiga sebenarnya equation kita linear motion, V equal to U plus AT, V square equal to U square plus 2AS dan S equal to UT plus half AT square. Okay, kita tengok satu-satu equation. Okay, so V equal U plus AT. Untuk X component, acceleration kita equal zero. So yang tinggal hanya V dengan U sahaja. So equation X component kita tambahkan sahaja X component lah. Sebab dia ada X component dan Y component kan. So Vx sama dengan Ux. Maksudnya final velocity in X component sama dengan initial velocity in X component. Means throughout this projectile motion, V in X component is not changing. V in X component sama dengan U in X component throughout the projectile motion. So it's a constant nilai Vx dan Ux. Okay, so untuk Y component kita gantikan A kita sebagai negative G. So dia adalah formula free fall sebelum ni lah. Vy equal to Uy minus Gt. Untuk projectile kita memang kena letak subscript ni. Okay, subscript ni untuk V, U, G lah, G dengan S. Sebab ada empat benda kan, empat benda yang vector quantity. So yang ni kena letak subscript dia. G tak payah letak subscript dah sebab G kita tahu dia berada di Y axis. So SY kena letak subscript bila dia berada di Y component. Time tak payah letak subscript sebab time adalah scalar quantity. So tak kisahlah dia tak ada direction kan. So dia tak adalah X axis dengan Y axis, dia tak ada direction. Okay, so Vy equal Uy minus Gt. Okay, so ni formula yang pertama. Formula kedua kita sama sahaja untuk X component acceleration kita equal to zero. So Vx sama dengan Ux, sama dengan equation dekat A atas. Next adalah Y component, gantikan kita punya equation tu sebagai Y axis. Vy square equal Uy square minus 2GSY. Okay, so ini adalah equation samalah, Vx sama dengan Ux sama dekat atas. Okay, yang Y component dia macam ni. Okay, boleh tambahkan Y component pada V, U dan S. Okay, untuk third equation. Okay, for X component, acceleration kita equal to zero. So, SX equal UXT. Okay. So untuk Y component, acceleration kita tukarkan kepada negative G.
So sy equal uyt minus half gt square. Okay, so next ni adalah yang keempat lah. Yang tak ada acceleration kan. Tapi kita jarang juga buat untuk equation keempat ni. Tapi boleh buat juga. So sama je. So means apa ni untuk x component korang. Sebenarnya kita ada tiga je untuk formula untuk x component. Vx sama dengan ux. Sx equal to uxt. Dua formula untuk x component. Untuk y component ada tiga lah. Vy equal to uy minus gt. Vy square equal uy square minus 2gsy. S equal uyt minus half gt square. Okay. So ini maximum height kan? Okay. So korang maximum height madam kata kita hanya ada velocity in x component. So V dekat sini adalah Vx. Macam mana dengan Vy dia tadi madam kata? Dekat maximum zero. Height? Zero. Zero. Yes, good. Okay. So ni kena resolve. Kita dah belajar dah resolve sebelum ni. Nanti kita tengok dari latihan. Okay. So itu kan sahaja untuk projektor. Korang boleh refer to lecture notes untuk tengok example-example yang diberikan. Okay, so madam continue lagi dengan horizontal projectile, which mean theta kita equal to zero. Ha, tengok ni korang ni. Ni apa nama dia ni? Skydiver kan? Okay, so korang ni dia ni ada landasan dekat sini. Dia ada landasan dekat sini. Dia slide secara horizontal. So next ini adalah bahagian projectile yang dia buat. So bila dia slide secara horizontal, initial dia bergerak ni, velocity dia bergerak initially cuma berada di x axis sahaja. V dia sama dengan Vx sahaja. Sebab ini juga sebenarnya adalah maximum height yang dia boleh achieve. So V dia adalah equal to Vx. So initially ataupun U kan, sebab ni initially eh. So U dia adalah sama dengan Ux. Initial velocity dia hanyalah nilai U in X component. Uy equal? Zero. Zero. Tak ada apa, sebab U dia hanya berada di X axis sahaja. Sebab ni lah contoh korang ni, kalau korang ada benda yang bulat bola, lepas tu kita jentik bola tu dari table kita jentik. So table tu kan horizontal. Lepas tu bila bola tu nak jatuh dari meja tu, bola tu sebenarnya initial dia cuma berada di X component sahaja sebab dia berasal daripada horizontal. Bola tu bergolek. So bila dia dah sampai at the end of our major tu, dia akan sebenarnya buat horizontal dahulu. Dia macam ada inertia. So dia start dengan x axis, lepas tu barulah dia start turun ke bawah. Macam tu. So dia tak terus drop lah. Dia tak terus jatuh ke bawah. Dia kena macam X axis dahulu, lepas tu baru jatuh ke bawah. Faham kan? Maksud madam tu. Okay. So horizontal projectile. Contoh ni apa ni? Dia tak tengah cakap ni. Contoh macam ni nak cakap. Contoh ni dekat ni ada ni eh, ada tentera eh dekat sini. Okay, so kapal terbang ni nak bagi sesuatu lah pada tentera kita. Kapal terbang dia tak boleh statik macam helikopter. Helikopter dia boleh stationary. Kapal terbang kalau dia stationary habis terhempas kapal terbang ni kan. Kapal terbang kena sentiasa bergerak di atas sebab baru dia boleh ni lah, the lifted force tu adalah dari air. Okay, so contoh kapal terbang ni dia bergerak secara horizontal. Dia nak baling sesuatu pada
pada tentera ni. Dia tak boleh, kapal terbang ni tak boleh sama dengan tentera ni baru dia jatuh. Baru dia jatuhkan barang. Contohlah dia nak jatuhkan box lah. Kan? Dekat dekat tentera ni. Nanti barang tu dia pergi ke depan. Jenuh tentera tu nak ni. Dia kalau nak jatuhkan sesuatu, dia akan jatuhkan pada certain displacement. Sebab dia kan tengah bergerak. Sebab sebab nanti bila baru dia jatuhkan dekat kawasan ni, nanti box tu akan akan pergi ke depan lah. Sebab dia ada velocity in X component. Box tu. Okay, macam cerita macam tak? Ada inertia lah madam. Ada inertia. Ha. Dia macam dia kena, sebab dia tengah bergerak ke depan, so dia, dia kena tengah jatuhkan awal sikit. Dia kena jatuhkan awal sedikit. Sebab nanti, sebab box dengan kapal terbang ni kan tengah bergerak sekali sama-sama kan. So dua-dua ada velocity in X component. So dia kena jatuhkan awal sikit baru box tu boleh sampai dekat orang ni. Dia tak boleh sama line baru nak jatuhkan. Tak boleh. Kalau helikopter boleh macam tu. Sebab helikopter dia boleh stationary dekat bahagian tersebut. Okay, good. Madam. Ya. Yeah. Hari. Lepas tu yang untuk Y component tu pula, dia jadi zero sebab dia dah tak boleh nak naik atas lagi dah. Sebab sebab U kita, sebab ni kita cakap tentang initial. So so initial kita memang hanya berada di X axis sahaja. Ha. So so initial of the box pun berada di X axis. So dia tak boleh dah tiba-tiba naik ke atas, tak boleh dah. Ini dah dikira dia punya maximum height. Sebab tu UY kita adalah zero. Sebab box tu tak boleh tiba-tiba naik ke atas dah lagi kan? Betul Haris. Okay. So madam rasa madam dah terangkan tentang benda, benda okay yang ni ada sedikit lagi. Okay. So ball kita tadi mana kata a ball bearing dia rolling, rolling dekat table kita yang table ni dalam keadaan horizontal. Okay. So U kita ni macam ni direction dia. U kita sama dengan UX. Lepas tu dia akan turun lah. Dia akan turun ke bawah. So ini adalah final lah. Final ball kita berada. So kita ada displacement. Displacement in Y component dengan X component. So ini adalah displacement in Y component. Dari atas jatuh ke bawah. Okay, ni adalah Y axis kita. Okay, displacement in X component adalah horizontal lah. Ini adalah SX kita. So SY ni nilainya positif ke negatif SY ni? Negatif. Negatif sebab dari atas turun ke bawah. SX? Positif. Positif sebab dari kiri jatuh ke ke kanan lah directionnya. So positif. Okay. Okay, yang ni madam rasa sama saja. Kita tengok pada formula. Tak yalah. Okay, tak perlu. So madam rasa tu sahaja. Ada lagi tak ada. Okay, so kita boleh tengok soalan. Kita nak rehat dahulu ke korang? Bolehlah kita take time dahulu untuk rehat 5 minit. Pukul 10, 5 minit kita jumpa balik semula eh. Boleh? Aku minum. Boleh, okay, boleh. Madam. Okay. Boleh minum air dulu.
Okay. Boleh dengar ke suara madam? Boleh. Okay, boleh. Boleh, eh? Boleh, boleh, boleh. Kita teruskan dengan tutorial. Okay, question number 16. A ball is kicked at angle 37 degree above the horizontal. Okay. So, bila cakap pasal ball ni, kita dari ground lah. Okay, dari ground. So, ball kita ni, kita kick 37 degree above the horizontal. So, kita kick dia in this direction lah, ke atas 37 degree from horizontal. With a speed of 30, speed U nya is 30 meter per second. Initial V kita, U kita. Sini U kita eh. U kita in this direction. U. Okay. So korang, bila kita buat tentang projectile ni, kita kena buat di mana path dia. Macam mana pergerakan ball kita. Macam mana perjalanan ball kita. So lukis sekali dot dash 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 ni. Macam mana ball kita bergerak. Okay, projectile ni kita kena lukis sekali. Dia punya path. Okay. So, soalan minta maximum height. So, dekat sini lah maximum height ball kita akan sampai. So, dekat mana point kita, Madam kata tipsnya always know two points that you want to calculate. Kan? So, di mana first point kita, dekat sini lah. First point kita, ini adalah initial bola kita. Dan soalan tu minta maximum height. So sini adalah final point kita. Yang kita nak measure dari initial sampai final sahaja. Ni final ni maksudnya final velocity kita dekat sini. Okay, dekat kawasan maximum height ni, apa yang kita tahu? Dekat kawasan maximum height ni, apa nilai yang kita tahu dekat maximum height ni korang? Velocity sama dengan kosong. Ha, velocity yang sama dengan kosong. Apa dia? Eh. Velocity siapa yang sama dengan kosong? Kita ada VY dengan VY. VY kita sama dengan 0. Maximum height VY equal 0. Sebab madam kata kalau ada lagi nilai VY, maksudnya dia belum sampai maximum height. Dia boleh naik lagi ke atas. Okay, so maximum height is where the velocity in Y component equals 0. Okay, so hanya ada nilai VX je lah. VX kita kan kalau equation tadi, VX sama dengan UX kan. VX akan sentiasa sama je nilai dengan UX. Okay. So korang, madam nak tanya lagi kan, contohlah kita ada time. Time bola kita ni dari bawah naik ke maximum height, dia time 1. Adakah time 1 ni bila bola dari ground naik ke maximum height dengan time dari maximum height pergi ke ground, adakah time 1 dengan time 2 ni sama nilai dia? Contoh time 1 ni 5 second, time 2 pun betul tak 5 second? Tak. Maksudnya naik atas kena slow sikit lah, kena lama sikit time. Bila jatuh ke bawah laju sikit. Macam tu ke? So jawapannya adalah sama. Sama time. Naik kat tadi kan sama macam yang madam cakap kan? Hadisnya madam cakap tak? Kita baling bola naik ke atas. Lepas tu time dia contoh 5 second. Naik ke atas. Dari bawah, dari atas, bola tu turun ke bawah pun mengambil masa yang sama. 5 second. Sama. So sama juga dengan projectile ni kan. Dia adalah simetri ya. Kita punya parabolik ni, dia macam muka kita. Muka madam sekarang tidak berada dalam keadaan simetri. Okay, dia simetri ni. So bila simetri, dia naik ke atas sama nilai dengan bila dia jatuh ke bawah. Ha. So simetri, so dia akan sama nilai ya. Okay, time nya sama. Okay, so tak apa. Kita tengok yang 16A ni soalan minta maximum height ya. So maximum height. So kita ada apa tu? Kita ada SY. Ha. S
in Y exists. Displacement in Y component. Soalan tu minta SY lah. Okay. So kita ada U. U kita ni tidak berada di Y exists lagi ya. U kita ni in this direction. So apa yang kita kena buat? U kita ni kita kena resolve dia pergi ke X component UX dan resolve dia juga pergi ke Y component UY. Betul? Kita dah belajar chapter 1 how to resolve. So betul. U kita kena bawa dia, kena bawa dia, tarik dia pergi ke X axis. Dia lalu tak angle 37 tu? Lalu. So macam mana madam nak tulis UX sama dengan, macam mana nak resolve? Kalau nak dapatkan UX 30 cos 37 kan, nilai U kita tu tadi 30 lalu angle jadi cos 37. Okay, so macam tu eh, yang baru masuk, maksudnya sebab tak sempat dengan chapter 1. Okay, nak resolve. Resolve means leraikan. Kita punya U ni tidak berada di X axis dan Y axis. So kita apa kita kena buat? Kita kena leraikan dia pergi ke X axis dan Y axis. So kita leraikan, kita nak dapatkan UX in this direction. U ni kena tarik dia pergi ke, pergi ke bawah lah, nanti baru dah jadi direction dia UX. So UX sama dengan U, nilai dia dahulu 30. Dan bila kita tarik dia pergi ke bawah tu, dia akan lalu angle 37. Bila lalu, kita akan decide cos 37 degree. Okay, boleh tekan calculator berapa nilai UX kita? MS negative 1. Okay, UY pula? Maksudnya berapa? Nak buat 30 jugalah. Nilai U kita 30. Dan bila kita tarik dia ke atas kan, UY ni dekat belah sini, tarik ke atas tak lalu pun 37. So sin 37. Okay. Jawapan dia 6 eh? 6.04 betul? 18.05. Okay, so itu UI kita. Kita ada UX, UY. Soalan tadi madam kata maximum height is SY kan? So kita ada SY, ada VY, ada UY. Dah cukup dah. Dah cukup dah tiga. Madam kata nak selesaikan sesuatu cukup kalau ada tiga benda. Eh tapi SY kita tak ada. Apa lagi kita ada? Oh G lah. Maksudnya kita punya acceleration adalah gravity. Kita dah ada tiga benda. Kita ada VY, ada UY, kita ada gravity. Okay, gravity kita adalah constant. So guna formula apa ni? Nak S. VY square equal UY square minus 2GSY. Kita tak ada time, so kita pilih formula yang tak ada time. Sebab kita tak ada maklumat tentang time pun. So jangan pilih formula yang ada T lah. Ha, okay. So gunakan formula V sama dengan U. V square equal U square minus 2AS kan? Okay, so gantikan dia in Y component. VY square equal UY square minus 2GSY. Okay, Y dekat sini adalah subscript eh. Dia kecil sahaja. Okay, so VY berapa? Zero kan dekat atas ni kan? Zero. Sama dengan UY? 18.05 kan? Square minus 2. G kita 9.81. SY kita nak cari, soalan minta maximum height. Okay, boleh pindahkan ke sebelah kiri.
Okay, madam nak jawapan SY sahaja. Boleh tekan kalkulator sama-sama ya. Kadang-kadang student tak reti terpindah-pindah dan tekan kalkulator. So berapa jawapan SY? 16.61. Okay, good. 16.61 meter. Good. Okay, boleh korang? Boleh, madam. Soalan B, time of flight. Okay, time of flight. So time of flight tu maksudnya masa dia berada di udara. So, kita nak ambil mana satu point? Nak ambil point mana satu kan? Mereka kata always know two points that you want to calculate. So, kita boleh ambil yang ni first point lah. Mesti yang ini first point kita. Next, nak ambil point yang kedua dekat belah sini pun tak apa. Sebab nanti bila kita dah dapat time ni, darabkan je dengan dua nak dapatkan time of flight. Sebab mereka kata time dia sama. Boleh je nak jadikan itu second point. Ataupun ni first point kita, kita terus jadikan final point kita tu dekat ground. Kan? Maksudnya kita ambil dari initial di sebelah sini dan final belah sini. Maksudnya dari awal sehingga akhir lah sebab dia nak time of flight. Boleh juga. So berapa SY korang? Kalau kita ambil ini sebagai final point kita ni, berapa nilai SY? Zero. Zero sebab dia berada di same level. Tak ada displacement in Y component. Ha, bolehlah. Tapi apa lagi kita tahu? Oh, kita ada U, kita ada S, lepas tu G lah, boleh juga. Ha, okay. So madam decide untuk soalan ni, ini adalah initial madam. Ini adalah final madam dekat sini eh. Final madam. Untuk soalan yang kedua ni. So kita tahu bahawa SY madam adalah zero. Okay, tadi kita yang lain sama je lah. UY semua. So kita nak time kan. Kita tak ada V. Kita kat sini kita tak tahu V kita berapa. Kita tak tahu V, kita tak tahu T ya. Adakah V dekat sini zero korang? Ni, final ni. Adakah zero? Tak zero kan? Madam kata dia tak boleh tiba-tiba stop kan? Senanglah pula kan? Pemain bola tu tiba-tiba bola datang sini dia stop. Mestilah berlakunya hentakan. Ada final velocity. So madam rasa tak boleh lah. Madam rasa tak boleh buat kat sini lah final. Madam akan decide final tu dekat maximum height. Okay. So two point madam adalah initial dekat belah sini and final madam dekat sini dapatkan time dia. Nanti madam akan darabkan dengan dua eh. Boleh je saya tadi. Takpelah, kita buat dua-dua lah. Okay. So SY kita dah ada. Nak dapatkan time. V sama dengan U minus GT. VY equal UY minus GT. VY dekat maximum height tadi adalah 0. So 0 equal UY is 18.05 minus 9.81T. So dapatkan jawapan T, kena bahagikanlah 18.05 bahagi 9.81. So 1.83 second. So kita kena conclude kan time of flight equal 1.83 tambah 1.83 juga dia sama ataupun darab 2. So jawapannya 3.68. Betul? Betul. Second. Okay, yang itu kalau kita buat yang maximum height, madam rasa boleh lah buat yang final punya sekejap eh. Kalau madam fikir sekejap. Kalau sini adalah final madam. So tadi SY equal to 0. G kita dah ada dah. U, kita dah ada U, ada S, ada G. Boleh lah, ada tiga dah kuantiti. So, kita gunakan formula
yang menyebabkan sy equal uyt minus half gt square. Ada dua option eh. Sama ada nak letak final kita dekat maximum height ataupun kita nak letak final kita dekat ground semula. So madam, sy yang time of flight tu jawapan dia 3.6 tau. Jawapan akhir eh? Kalau tambah 1.83 tambah 1.83. Tu lah, madam pelik 1.83. Betul ke 1.84 madam? 1.84 eh sepatutnya. Madam 1.84. Okay, baru dapat 3.68. Okay, good Gavin. So next adalah yang tadi madam kata kalau kita anggap final kita dekat ground. So xy kita 0, UY kita dah ada dekat atas tadi 18.05 T minus half G kita 4. G kita 9.81 T square. So dia jadi pindahkan ke sebelah kiri jadi 4.905 T square minus 18.05 T equal 0. Okay, so ada dua T dekat situ, so kita boleh cancel lah satu T kan. Kita boleh factorizekan T kita. So 4.905 T tolak 18.05 sama dengan 0 eh. Kita buang satu T. Okay, so 18.05 bahagi 4.905. Dapatlah 3.68 juga. Second, sama je jawapan tu. Okay, faham tak? Boleh pilih mana final point yang kita nak. Faham tak matematik ni? Faham, madam. Kan? Boleh kan? So nak pilih sama ada final kita tu dekat maximum height ataupun final kita tu dekat ground semula. So sy kita equal to 0. Dapat jawapan yang sama. Okay, tu adalah time of flight. Okay, next. C. Kita buat banyak sikit so that tak banyak sangat homework korang. So horizontal range of the ball. Horizontal range tu maksudnya range lah. Jarak daripada initial sehingga ke final ni. Berapa range bola ni dia ni. Dia jauh mana. So ni nilai apa ni horizontal range ni? SX. Soalan minta SX. So initial kita dekat sini, final kita pun kena dekat ni lah. Dekat ground jugalah. Okay, nak dapatkan SX ni. Kita dah ada time of flight. Total time of flight dari initial sampai final. Kita SY dia masih lagi zero. So apa yang kita tahu, kita listkan dulu SY kita zero. Time kita 3.68. Lepas tu kita tahu gravity lah. Gravity memang confirm kita tahu. Kan? Tiga benda kita tahu. So bolehlah cari mana-mana equation daripada tiga benda ni. Soalan minta S. Oh, soalan minta SX. SX in X component. X component kita ada dua je kan? Formula kan? X komponen kita UX sama dengan VX. Satu lagi adalah SX sama dengan UXT. Dua sahaja formula in X komponen. So guna yang SX equal UXT lah. Madam, formula ada bagi ke dalam exam? Ada. Tapi formula yang dia bagi tu adalah yang ni. Yang linear motion punya. Oh, yang ni je formula yang diberikan. Kita yang kita macam kena tukar. Kita yang kena macam tahu konsep kalau X component dia dah hilang dah yang belakang dia ni sebab acceleration in X component adalah zero. Yang tu je. Yang dibekalkan cuma yang ini sahaja. Tiga equation ni. Yang linear motion punya. Untuk projectile kita kena ubahlah.
X component dan Y component. Ha, untuk free fall kita kena ubahlah yang negatif A ni, yang positif A ni jadi negatif G kan. Kalau projectile. Sebab yang dibekalkan adalah yang linear motion sahaja. Macam tu. Okay, madam. So SX equal to UXT. Soalan minta SX, UX dekat atas dah cari dah. UX dekat atas 23.96. Time 3.68. So dapatlah jawapan S, SX. Berapa jawapan dia? 88.17. 17 unit. M. Meter. Okay, good. Okay, so habis dah kan nombor 16. Okay, kita tengok nombor 17. Ada soalan ke nak tanya? Boleh ya? Ada soalan boleh terus tanya. Okay, untuk question number 17. A golf ball leave the ground with a speed of 30 meter per second at the angle of 30 degree above the horizontal. Golf ball ni pun samalah, dia dari ground dan akhirnya jatuh ke ground semula. Okay, speed dia, U dia 30 meter per second. Angle dia 30 degree above the horizontal, right? So kita kena buat path dia. Macam mana perjalanan dia. Okay. Calculate the horizontal and vertical component of the initial velocity. Soalan minta simbol apa tu? Soalan A. Dia minta simbol VX, apa tu? VX, VY. Hah? Semula Haris? Tak, salah. Ha. Betul dah tu, Madam dah dengar X dengan Y. Cuma Madam tak dengar yang awal dia tu. Apa tu? Huruf dia? VX. V, salah. So U lah sebab initial velocity. Kan? So soalan tu sebenarnya minta UX dan UY. Sebab initial velocity of horizontal and vertical component. Okay, macam mana korang? Siapa yang baru masuk kan? Kelas ni ramai yang baru masuk. Madam nak minta bacakan macam mana dengan nilai UX. Siapa ni? Boleh Madam panggil? Sekejap ya, tak ingat dah nama korang ni. Azmarul Rizwan Shah. Ada kat sini? Ya, Madam. Azmarul, macam mana Azmarul nilai UX? Tahu tak? Tak semua faham. Tak faham. Okay. So ni kita punya U, punya direction. Anak panah ni ada bagi tahu direction U kita. Okay. So kita nak resolve U kita pergi ke X axis. Di mana X axis awak? Dari sini lah kan X axis kita, UX. So U ni kita nak bawa dia pergi ke X axis. U ni nilainya adalah 30. So pertama sekali nilai 30 tu dulu. Okay. Lepas tu Azmarul bawa kita punya U ni pergi ke X axis. Anak panah ni Azmarul tarik dia pergi ke bawah. Nanti dia akan pergi ke X axis. So dia lalu angle 30 degree. Kalau lalu angle, kita akan decide cos. Kalau kita bawa kita punya U ni nak pergi ke Y axis. Y axis ke atas sebelah sini. Tarik kita punya U, bawa dia naik ke atas. Dia lalu tak angle 30 degree ni? Tak. Azmarul. Tak lalu. Kalau tak lalu angle, berdosa. Berdosa dalam bahasa Inggeris, sin. So kita akan decide sign. Okay, tak lalu, tak lalu angle sin, lalu angle cos. So UX sama dengan 30, cos 30 juga, angle dia 30. Okay, macam tu eh. Tekan calculator, berapa jawapan? 25.98. Ha?
25.98. MS negative 1 lah, velocity kan. Okay, UY 30 sin 30 kan. Berapa? 15. 15 je. Okay, so next apa soalan? Ah, ni lah soalan memang minta yang ni je lah kan. UX dengan U, UY. Dah dapat dah jawapan. Okay, next B. The velocity at the height of 50 meter above the ground before it reach the maximum height. Dekat mana 5 meter tu? Dekat mana 5 meter kita? Dia kata kita tak tahu maximum height dia berapa. Ni maximum height golf ball kita. Tapi dia kata dia nak velocity at the height of 5 meter above the ground before it reach the maximum height. So 5 meter tu somewhere sebelum sampai maximum height. 5 meter tu bukan maximum height ya. 5 meter adalah height of the ball before it reach the maximum height. So inilah 5 meter tersebut. By the way, ball ni dua kali dia berada pada ketinggian 5 meter. Kali kedua pun ada ketinggian 5 meter juga. Tapi after the maximum height. So sebab tu soalan tu kata dia nak 5 meter before the maximum height. Okay, faham? So somewhere dekat sebelah sini kita punya ball kita. So madam kata always know two points that you want to calculate. So ini first point, ini second point kita. So kita tahu dia punya apa ni, yang 5 meter ni nilai apa? SY. SY, good. So kita dah tahu SY kita 5 meter. Kita ada S, kita ada U dan kita ada G lah. Kan? So soalan minta velocity. Kita nak V kita. So apa formulanya? V square equal U square minus 2GS. Formula kita. So kita nak Y component. V Y square equal U Y square minus 2GSY. Y component ya. Okay, so VY kita nak cari UY 15. Okay, tolak 2 G 9.81, SY kita tadi 5. 5 ni positif ke negatif ni yang 5 ni? Positif. Positif lah sebab dia dari bawah naik ke atas, so positif. Okay, dapatkan VY. Berapa jawapan VY? 15 kuasa 2. Tolak 2 darab 9.81 darab 5. Okay, lepas tu square root answer. 11.26 betul? Betul madam. Betul. So soalan nak velocity. Velocity ni kan madam kata macam mana direction velocity tangential to the curve. Yang ni V kita. Ni V kita. Okay, maksudnya V kita ni ada nilai VY. Kita dah cari dah VY kita. Dan ada nilai VX lah. So soalan ni minta V sahaja. Padahal equation kita mana ada V sahaja kan? Untuk projectile kita ada VY dan VX. Formula kita mesti ada subscript untuk projectile. Soalan nak V je. So macam mana korang? Kita baru dapat VY. So? Reverse. Reverse? Macam mana? Yang pakai sin dengan cos tu. Soalan nak V. Angle adakah 30 degree? Adakah sama angle? Oh tak. Tak sama kan? Ha, kan sebab angle dia makin lama makin berkurang.
Okay, so kita baru dapat Vy, kita kena cari Vx juga. Okay, macam mana nak dapatkan Vx? Kalau X komponen dia satu je formula, Madam kata apa formulanya? Vx sama dengan Ux. Ux kita dah dapat dah. Okay, so sekarang ni Madam dah ada Vy dengan Vx. Macam mana nak dapat V? Yes, theorem Pythagoras. Sebab gambar ni sebenarnya adalah gambar right angle triangle. Ini adalah hypotenuse V. Yang vertical ni adalah Vy. Yang horizontal ni adalah Vx. Nak dapatkan V adalah Pythagoras theorem, Vy square plus Vx square, and kita square rootkan. Good. So V sama dengan square root Vy kita 11.26 square plus Vx kita 25.98. Dapatlah jawapan V sahaja. So 28.27 -1. Okay, faham tak korang? Faham, madam. Okay, good. Soalan minta velocity, ini adalah magnitude dia, nilai dia. Kena cari tak direction korang. Velocity is a vector quantity. Perlu tak cari direction? Tak, ya. Perlu cari direction sebab soalan minta the velocity. So the velocity is a vector quantity. It has magnitude and direction. So kita kena bagi sekali direction dia. Kalau soalan tu minta speed, the speed at the height of 5 meter, speed hanya ada magnitude sahaja, tak ada direction. Tapi soalan ni bukan minta speed, dia minta velocity. So kita kena bagi tahu direction sekali. Macam mana nak dapat direction? Yes, Vivina. Vivina dapat 28.27. 28.32. Apa ni, sebab Fina sama tak decimal places kita, Fina? Mungkin awak dekat sini 26 ke? Bukan 25.98? Sama tak decimal places yang kita ambil? Sama. Sama lah. Madam saya ratakan kasi 28.31 saya rasa. Saya punya 28.32, Madam. 32.31. Madam tulis ni betul tak yang 11.26 kuasa 2 tambah Betul, madam. Cuma the final answer tu je. Final answer, madam je. Oh ya, yeah. 28.32 kan? Madam tekan calculator semula. Sorry, 28.32 betul? Betul, madam. Okay, good. Ha, okay, tadi madam tekan answer kot. Madam pun, oh macam tu, tersilap. Okay, so 28.32. Okay, betul. So tadi kita nak cari direction. Macam mana nak dapatkan direction? Guna tan negeri satu. Tangent. Kan tadi madam berkata dia adalah sebenarnya satu segitiga right angle triangle. Hypotenuse adalah V, vertical adalah Vy. Kita punya apa? Horizontal adalah Vx. Nak dapatkan angle adalah tangent theta sama dengan opposite kita Vy. Adjacent kita Vx. So theta sama dengan tangent Vy kita tadi dekat atas 11.26, Vx kita 25.98. Okay, jawapan theta equal 23.4, betul? Betul, madam. Degree. Okay, so kalau dah dapat angle, lepas tu nak cakap apa lagi? Madam dah lukis dah pun kat atas. Kalau dah lukis, dah tak payah bagi tahu statement lah kan? Kalau next, kalau kita nak bagi tahu statement, dekat mana ni theta kita ni? Above, kan? Sebab dia berada di atas. Kita punya V tu berada di atas. Above, positive, sebab ke kanan, X, exist.
above positive x exist. Sebab ni x exist kita positive x ke kanan. Okay, so above positive x exist. So tu jawapannya. Okay, C. The maximum height at this point. Okay, barulah dia minta maximum height. Sini maximum height kita. So dekat mana point yang pertama? Dekat initial lah. Initial dekat point pertama. Point pertama. Dan maximum height dekat point kedua. Kita tak payah dah tengok yang 5 meter tu eh. Kita ambil dari first point to second point terus. Okay. Maximum height. Apa simbol maximum height? SY. SY. Soalan minta SY. Okay. So kita dah ada U. Okay, dekat maximum height ni apa yang kita tahu? VY0. VY0. Kita dah ada U, dah ada V, G ke adalah constant. Soalan minta SY. Kita nak guna formula apa ni? Tak ada time. So jangan guna formula yang ada time. So macam mana ni? Apa formula yang tak ada time? Yes. V square equal U square minus 2GS. Dah buat formula ni, kena letak subscript Y component. Dekat V, U, G tak payah letak Y component sebab G memang kita tahu berada di Y component. S tu kena letak Y component. Kalau tak letak, tolak markah ya, madam? Tak tolak markah. Tapi nanti confused nak ambil. Kita confused nanti sebab kita ada nilai X component dan Y component. Confused okay. Tak ada markah. Okay, tapi better letak sebab nanti korang confused nak letak Y exist ke X exist. Ha, untuk projectile kena letak lah. Cuma tak tolak markah. Okay, VY tadi dekat maximum height 0 kan. Okay, UY kita 15. Tolak 2, 9.81. Soalan minta SY. So apa jawapan SY? 11.47. Betul? Unit? Meter. Meter, good. Okay, so to see. Next, D, time of flight. Time of flight. Okay, so time of flight nak decide dari mana korang? Initial confirm sini. Sampai mana? Nak sampai maximum height pun boleh. Madam kata nanti darabkan dengan 2 sebab benda ni simetri. Okay, ataupun terus kita ambil final dekat bahagian bawah. Okay, korang nak ambil mana? Madam ikut korang. Nak final dekat mana? Maximum height ke dekat ground? Maximum height. Okay, kita buat dekat maximum height eh. Final. Okay, so ni initial kita. Ni final kita. Okay, so final kita tahu Y component VY. UY kita dah tahu. S pun sebenarnya kita dah tahu dah. Sebab maximum height kita dah dapat dah S. S kita tadi maximum height adalah 11.47. Ada 4 dah kuantiti yang kita dapat. Bila ada 4 kuantiti boleh guna mana-mana formula. Kita decide formula yang pertama. V equal U minus GT. Okay, letakkan subscript Y component dekat V dengan U. Okay, so ni kita decide dekat maximum height tadi point kita. VY kita 0. UY kita U 15. Minus 9.81 times time. So time equal 4 korang? Bagi jawapan kat madam. 1.53 seconds. Lepas tu nak buat apa ni? Darab 2. Darab 2. So kita conclude kan time of flight.
1.53 darab 2. Equal? 3.06. 0.6 second. Okay, dapatlah time of flight. Sebab kita decide tadi dekat maximum height. Okay, that is D. Next E, the range of the projector. Okay, range of the projector, apa symbol dia? SX. SX, okay. Range of the projectile adalah displacement in X component. So, sampai habislah initial kita sehingga final dekat terus dekat ground. Okay, so apa yang kita tahu dari initial ke final ni, apa nilai yang kita tahu? SY0. SY equal to 0, okay. Tapi soalan minta SX kan? Madam kata ada satu je formula SX. Apa dia? S equal to UXT. UXT. Ha, satu je formula. SX sama dengan UXT. So UX dekat atas tadi 25.98. Time, total time of flight 3.06. So 79.5 meter. 5 ke 4 eh? 5 eh? Haa. Nanti dapat 4-4. Oh, iya ke? Okay, ikut korang eh. Ikut decimal places korang. Ikut bundar korang eh. 79.44. So, madam decide 79.4 je lah. Meter. Okay, korang tengok korang punya calculator. Sebab kadang kita punya ni, madam tekan answer darab benda tu kan. Macam tu. Kalau korang mungkin tekan 25.98 times balik semula 3.06. So maksudnya akan berbeza sikit lah decimal places kita. Okay sahaja. Jawapan ada plus minus 0.1 lah madam. Tak ada plus minus pun. Jawapan dia akan tengok balik semula korang punya apa? Korang punya decimal places tu. Okay. Yang penting betul bunda lah. Macam tu. Okay. So the range of projectile. Okay, dah habis dah. Kita ada dua yang banyak juga soalan dia ni. Sampai 21. 10.47. Okay. Cuba kita buat lagi. Nombor 18. Kita buat sampai yang kita mampulah. Kakak jadi homework. Okay. In a movie scene, a car was driven at a speed of 30 meter per second up a ramp inclined at 45 degree to the ground. Okay. Bola ni, kereta ni dia buat projectile. Okay, ramp dia. Ni kereta kita boleh buat dot sahaja untuk kita. Masih lagi 45 degree. Sorry, 45 degree tapi speed dia U sama dengan 30. Dia punya angle 45 degree, okay, to the ground. The car ran off the top of the ramp, which is 2 meter above the ground. Lepas dia dah naik atas, okay, so 2 meter. Dia macam ni, dia ram kan. So maksudnya benda ni tegak lah. So dia jalan yang lurus. Okay. Sehinggalah 2 meter. Lepas tu dia nak fly off lah dari sini. Kita punya kereta akan fly off. Assume that air resistance is negligible. Calculate the time the car is in the air. Okay. So yang ni ramp, so dia belum dekat air lagi lah sebab dia jalan je. Jalan ramp kita. So dia start fly off dekat belah yang dah tak ada jalan lah. Okay. So soalan minta the time of the car is in the air. Sama je lah kan. Sama je lah. Angle dia pun masih lagi 45 degree. Dia cuma kedudukannya sahaja yang dah 2 meter. Okay.
Okay, ni RAM kita. So nanti car ni bila dia fly off pun masih lagi 45 degree lah. Cuma dia dah berada pada ketinggian 2 meter. So ni initial kita. Ni final kita. So maksudnya madam boleh delete yang bahagian sini. Dia sama je panjang dia. Cuma ketinggian dia adalah 2 meter from the ground baru dia nak fly. So initial dia move with a constant speed. So U dia masih lagi 30 ms-1. Okay, faham tak gambar ni? Kita kena lukis gambar dulu kan? Ya, faham madam. Okay. So the time the car. Okay, time. So maksudnya sini initial kita dan final kita dekat ground lah. Okay, apa nilai yang kita tahu korang? Ni initial, ni final. Adakah diorang berada di level yang sama? Tak. Tidak berada di level yang sama. Macam mana dengan level dia? Macam mana dengan level initial dengan final ni? Berapa? Dia ada 2 meter dekat sini. Ni level dia lah ni. Ni betul? So dia yang initial atas 2 meter. Final dah sampai ground. So 2 meter ni nilai apa? Negatif. Yes, negatif. Simbolnya? Apa simbol dia? SY. SY sama dengan negatif 2 meter. Betul lah. Displacement in Y component. Kan? Y component. Sebab dia menegak macam ni. So Y sebab dia dari atas ke bawah. Dari atas dia jatuh ke bawah. Sebab tu dia negatif. Good. Okay. So time eh. Kita dah ada SY. U ni kita nak buat apa ni dengan U ni? Resolve. Okay. So siapa lagi yang baru ni? Zafira. Ada? Ada, madam. Okay, bacakan dekat madam. UX sama dengan? Berapa nilai dia? 30 cos 45. Mm-hmm. Yes, good. 30 cos 45. Tekan calculator dapat? MS-1. Okay, UY pula Zafira. sin 45. So jawapannya Sama lah kan, sebab 45 ni kan lalu 45 Y. Ke tak lalu 45 ke samalah kan, sebab angle kita 90 degree. Okay, good. Okay, soalan minta time the car is in the air. Tadi kita dah ada SY, kita dah ada UY, kita dah ada gravity. Soalan minta time. Okay, so apa formula yang kita nak gunakan? Kita tak ada final velocity. Kita tak ada pun nilai VY. Betul tak? So jangan guna formula yang ada V. So apa formula kita? S equal to UT plus 1 over 2 GT squared. AT squared ataupun GT squared. Okay, boleh. Lepas tu kena letak subscript kan. Untuk projectile yang 2 dimension ni kena letak subscript. Dekat S dengan U. Okay, so SY tadi kita negatif 2. UY kita 21.21. Time kita nak cari. Madam buat minus terus eh. Minus half. G kita letak 9.81. T square. Okay, kita simplify dan kita pindahkan. Eh. Yang ni 4, ni kalau bahagi 2 ni maksudnya 4.905 lah. Dan dia negatif kat sini, madam pindahkan ke sebelah kiri, dia jadi positif. 4.905 T square
minus 21.21t minus 2 equals 0. Okay, kita buat dia kuadratik. Korang tadi madam dah ajar dah macam mana cara nak tekan calculator. Kita akan dapat dua nilai time. Okay. Menu. Lepas tu gunakan anak panah untuk cari equation. Okay. A kan. Lepas tu tekan sama dengan polinomial. So nombor 2. Degree kita 2. So tekan. Semua orang mesti pandai tekan calculator. Nanti bagi tahu dekat madam apa jawapannya. Saya dapat. Berapa? 4.42 dengan negatif 0.09. So negatif kita tak boleh ambil lah kan? Kita kena ambil yang positif sahaja. So itulah jawapan kita, time of flight. Apa jawab dia minta? Time of flight kan? Yang mana? Time of the car. Okay, 18A. So madam rasa yang lain korang boleh selesaikan. 18B, 19, 20. Kita dah habis dah? 21. Kita dah habis dah untuk chapter 2. Korang kena complete kan tutorial ni. Nanti kita ada satu lagi kelas. Kita akan bincang sahaja jawapan untuk homework ni sekali dengan jawapan quiz 1 kita. Okay, untuk kelas hari Khamis. Okay, ada nak tanya apa-apa? Boleh eh? Okay, boleh. So kalau nak tanya, kalau tak dapat jawab, nak tanya boleh tanya madam macam biasa. Dah dapat jawab, boleh post dekat Padlet. Kan? Post dekat Padlet so that kawan-kawan yang lain boleh tengok sekalilah. Kita bantu kawan-kawan yang lain juga. Okay? Bila kita bantu kawan ni, insyaAllah Allah pun akan permudahkan urusan kita. Itulah harapannya bila kita bantu orang. Allah pun, maksudnya macam akan datang bantuan kan kepada kita dalam bentuk yang lain pula. Macam tu. Okay. So, madam rasa tu saja kita akhiri kelas kita dengan Tazbir, Kifarah dan Surah Al-Asr.